Ada seorang perempuan berusia ni kan dia selalu spend time dekat app dating dan dia rasa dia dah jumpa cinta sejati dia dekat situ. Masa tu pula dia baru je putus dengan ex boyfriend dia selepas tu orang ni bersama selama 7 tahun. Walaupun dia susah nak terima tapi dia rasa maybe inilah masanya untuk dia move on dan cari cinta baru. Dia pun tak fikir panjang, dia pun tinggalkan negara dia Rusia dan terus pindah ke Oregon, Amerika semata-mata nak bersama dengan seorang lelaki yang bernama Will. Dalam fikiran dia pada masa tu dia nak bina keluarga yang bahagia dengan Will. Dia rasa yang Will ni mampu bahagiakan dia dan bina masa depan bersama-sama. Sampailah satu masa tu kan ada seorang penjaga tapak balak ni tengah jalan-jalan sambil bawa anjing dia ke kawasan pembalakan yang dah lama tak digunakan. Masa dia tengah jalan-jalan tu, mata dia ni tertancap kepada sesuatu di tepi jalan. So dia pun berhenti dan dia tengok. Rupanya ada seorang wanita yang dah tak bernyawa terbujur kaku dekat situ. Kaki mayat dia tu menghala ke jalan Lepas tu dia punya badan dia pula terbaring sambil sengit menghadap ke hutan Perempuan tu pakai seluar jeans biru, kasut sukan hitam, hoodie kelabu dan juga jaket hitam Lelaki tadi ni pun cepat-cepat lah call polis dan report yang dia jumpa mayat perempuan tepi jalan. Beberapa minit lepas tu, polis pun sampailah dekat situ. Selepas polis cek, diorang sahkan yang perempuan tadi ni mati ditembak di kepala dengan menggunakan senapang patah. Dekat situ juga, polis jumpa ada sampah yang berselerak macam ting kosong, kertas dan juga sampah-sampah yang lain. Sebenarnya, apa yang terjadi kepada perempuan Rusia tadi? So guys, macam biasalah kalau korang nak tahu macam mana cerita kita pada kali ni sebab ia berkaitan rapat dengan cinta tiga segi, korang kena tengok video ni sampai habis and so without wasting any time, let's macam biasalah sebelum kita discuss dengan lebih mendalam pasal kes ni Nina akan kenalkan dekat korang siapa mayat perempuan tu Anna Repkina 26 tahun berasal dari Moskow, Rusia Dia ni datang daripada keluarga kelas pertengahan dan digambarkan sebagai seorang yang ceria, kelakar dan kerja di pejabat IKEA Dia sangat suka dengan music rock, travel dan juga merupakan seorang pencinta kucing Pada tahun 2016, dia putus cinta dengan seorang lelaki yang dia dah bercinta selama 7 tahun So selepas dah putus cinta tu kan dia rasa sedih lah dan sunyi sebab dah tak ada pasangan macam sebelum ni. Jadi dia pun bukalah satu laman dating dan dia mula berkenalan dengan ramai lelaki. Jadi dekat sini lah dia berkenalan dengan seorang lelaki Amerika yang bernama Will dan dia ni sebaya dengan Anna. Will ni cerita dekat Anna yang dia ni seorang mekanik dan dia juga bekas marine yang pernah bertugas di Rusia dulu. Disebabkan dia ni pernah ke Rusia lah kan. So dia kata dia sangatlah tertarik dengan budaya Rusia. Walaupun pada masa ni dia orang terpisah beribu batu Anna dah mula jatuh hati pada Will. Dia dapat rasakan yang Will ni adalah seorang lelaki yang yang penyayang, setia, romantik dan selalu ambil berat. Diorang berdua ni selalu habiskan masa berjam-jam berbual itu ini. Tak cukup dengan mesej, diorang ni akan video call dan diorang video call tu pula hampir setiap hari. Orang kata apa? Walaupun LDR Cinta orang ni makin kuat. Ha macam tu Will ni pula siap hantar bunga Kat Rusia lagi sebab nak tunjuk Dekat Anna ni betapa dia sayang Dengan Anna dan serius dengan hubungan orang Ex housemate Will pernah cakap Will ni adalah seorang lelaki yang sweet talker Kelakar dan dia ni mudah disenangi Orang lain. So dengan personality dia Yang macam ni tak pelik lah kenapa Anna cepat jatuh cinta dengan Will Sampailah Disember pada tahun tu Anna ni pun buat keputusan untuk fly ke Amerika Dan jumpa dengan Will buat kali pertama Sampai-sampai je dekat sana Anan happy sangatlah Ibarat kisah cinta khayalan menjadi kenyataan Will pun bawa lah dia jalan-jalan di merata tempat Dan kenalkan kawan-kawan dekat si Anna So Anna rasa kehadiran dia dekat sana tu Macam dihargai Masa Anna datang dekat sini Will tinggal dekat sebuah rumah sewa Milik couple yang ada dua orang anak Dekat rumah ni Will cuma sewa bilik dalam rumah tu je Dan tuan rumah tu masih tinggal sebumbung dengan dia So dekat sini jugalah Anna ni tinggal dengan Will Selepas 10 hari diorang ni tinggal sama-sama Will pun melamar Anna untuk jadi isteri dia. Anna yang masa tu tengah teruja dia pun terus kata yes. Lepas tu dia pun fly balik ke Rusia dan dia datang balik ke US untuk tinggal terus dengan Will. Kiranya dia balik ke Rusia tu untuk kemas-kemas barang dia, prepare barang apa yang patut dan terus pindah ke US. Kemudian pada 1 Mac 2017 Anna pun baliklah ke Oregon dan dia memang dah plan nak kahwin dengan Will dan sehidup semati. Lepas tu Will pun pindah keluar dari rumah sewa lama dia dan diorang pun carilah rumah baru. Masa ni semuanya nampak indah, nampak baik-baik je kan? Tapi beberapa minggu lepas tu, jasad Ana ditemui kaku di tepi jalan yang terpencil sepatutnya dia ke sana untuk kahwin dan hidup dengan cinta sejati dia. Tapi apa? apa yang jadi dia ditembak mati apa yang terjadi di antara Anna dengan Will sampai macam ni sekali ending dia penemuan mayat Anna ni menimbulkan seribu satu persoalan so polis pun nekat lah nak bongkarkan apa yang terjadi sebenarnya polis pun mulalah cek sampah-sampah yang dijumpai berhampiran dengan jasad dia dan diorang berharap akan ada petunjuk so dalam timbunan sampah yang berselerak tu kan polis terjumpa ada satu resip KFC yang melekat pada satu beg plastik berwarna putih resip tu bertarik 14 April 2017 iaitu beberapa hari hari sebelum jasad Ana dijumpai. Polis pun kontaklah pihak KFC dan KFC sahkan pada tarikh itu ada sebuah kereta drive-thru dekat situ. Pembeli itu membuat dua transaksi, satu menggunakan kad debit dan satu lagi dia bayar cash. Kad debit itu pula milik seorang lelaki yang bernama Kevin Thomas. Jadi dengan clue baru yang polis dapat ni, diorang pun teruslah panggil Kevin untuk soal siasat. Masa tengah sembang-sembang tu kan, Kevin ni nafikan yang dia ada kaitan dengan pembunuhan anak. Dia cakap hari tu dia memang ada pergi KFC tapi dia pergi berdua dengan kawan dia. Dan kawan yang dimasukkan tu adalah will tunang kepada anak. Bila penyiasat tekan Kevin sekali lagi, barulah Kevin ni buka satu cerita. Dia kata, beberapa minggu sebelum tu, Will ada pinjam senapang patah dari dia. Will cakap yang dia nak ke hutan untuk lepaskan stres dia. Tapi Kevin cakap, selepas Will pinjam tu, dia tak pernah bagi balik senapang tu dekat Kevin. So, dengan cerita yang baru ni kan, polis pun tak tunggu lama, diorang pun terus pergi ke rumah Will nak tanya dia pula. Lepas tu, polis tanya dia, kenapa sampah awak ni kan, boleh ada dekat tempat kejadian? Tapi cara Will jawab Waktu tu seolah-olah macam tengah sembunyikan sesuatu Polis dah mula syak yang macam ada tak kena je ni Dan akhirnya dia pun dibawa ke balai untuk disoal siasat dengan lebih mendalam Polis nak tahu apa hubungan Will dengan anak Jadi polis tahan dia ni pada 21 April iaitu lebih kurang 4 hari lepas jasad Anna dijumpai Masa dekat bilik interrogation ni kan Will seboleh-bolehnya nak tutup cerita Dia kata dia tak kenal pun siapa anak Dia cakap kita orang baru je keluar dua kali dan saya memang tak berapa kenal dia ni siapa tapi Dini adalah perempuan yang psycho dan dia sangat obses dengan saya. So itu apa yang we cerita dekat polis lah. Dia pun sambung cerita. Dia cakap yang dia orang berjumpa dekat bandar dan dia tak nak ada hubungan serius dengan Ana Dia dah cakap dekat Ana yang dia orang hubungan tu sekadar dating dan tak lebih dari tu. Lepas tu dia cerita dekat polis. Selepas kami dating dua kali macam tu, saya putuskan hubungan dengan dia dalam pertengahan bulan Mac. Saya dah tak boleh teruskan hubungan ni sebab dia sangat mengganggu sampaikan girlfriend saya Michelle marah dan tak selesa. Polis pun check lah siapa pula Michelle ni. Rupanya Michelle ni dia dah kahwin dan dia ni adalah tuan rumah yang will sewa bilik sebelum ni. Michelle ni dah ada dua orang anak dengan husband dia dan dia ada affair dengan Will sejak tahun 2015. Gila kan? Polis pun tahanlah Will dan diorang panggil pulak Michelle ni datang dekat balai Jadi dekat balai ni Michelle pun mengaku yang dia memang ada hubungan sulit lah dengan Will Dan dia pun cerita macam mana diorang ni boleh kenal Dia pun ceritalah semuanya bermula pada tahun 2015 Masa tu Michelle ni tinggal dengan suami dan anak-anak dia dekat Oregon Walaupun diorang ni dah ada anak tapi hubungan diorang ni dah tak ada spark Diorang memang tinggal sebumbung tapi hubungan diorang ni lebih kepada housemate bukan suami isteri masing-masing buat hal masing-masing sampailah satu malam tu Michelle ni pick up penumpang bernama Will dari sebuah bar masa tu Michelle ni dia bekerja sebagai pemandu teksi so dari situlah semuanya bermula Will membuatkan Michelle ni rasa dihargai dan disayangi apa yang dia dapat dari Will ni dah lama dia tak dapat dari suami dia suami dia memang dah lama tak peduli dekat dia kemudian pada tahun 2016 Michelle ni pun pujuklah suami dia supaya sewakan bilik kosong dalam rumah diorang ni kepada Will tapi dia tak ceritalah dekat suami dia yang yang dia memang ada affair dengan si Will ni cari nahas lah kan kalau dia mengaku so husband dia pun ok dan Will pun pindah masuk semakin lama hubungan orang berdua ni jadi semakin serius Will ni pula dia nak hubungan lebih daripada sekadar kekasih gelap dia nak Michelle ni bercerai dengan suami dia dan hidup dengan dia tapi Michelle dia cakap sekarang belum maizenya kena sabar sikit lagi nanti dia akan settlekan semuanya. Jadi bagi membuktikan yang Michelle ni serius lah dengan hubungan dia orang berdua tu kan. Dia pun belilah cincin kahwin dan berjanji yang dia orang ni akan hidup bersama-sama nanti. Tapi Will ni dia tetaplah tak puas hati. Dia tak yakin yang Michelle ni akan tinggalkan suami dia. So pada masa ni lah dia masuk laman dating dan dikenal dengan anak. Mungkin pada masa tu dia cuma nak lupakan kejaplah masalah dia dengan Michelle atau dia memang ada niat nak buat Michelle ni jealous and then tinggalkan suami dia. Masa Ana datang ke Amerika selama 10 hari tu, Ana memang tinggal dengan Will di rumah yang sama di mana Will share dengan Michelle dan family dia. Kalau korang rasa Michelle mungkin tahulah kan ada perempuan lain tinggal serumah dengan dia kan? Tapi sebenarnya tak. Walaupun dia orang tinggal sembumbung, Michelle ni tak tahu langsung ada perempuan lain yang tidur sebilik dengan Will. In fact, Will tipu Ana dan cakap yang Michelle tu adalah ex girlfriend dia yang gila dan tak boleh move on. Bila Ana pindah sepenuhnya ke Amerika pada 1 Mac 2017, Michelle dah mula hilang tabak. Dia cakap dekat Will yang dua orang berdua tak boleh tinggal serumah lagi. So Will dengan Ana pun terpaksa pindah ke rumah apartmen yang baru. Walaupun Will dah pindah keluar dari rumah Michelle ni kan, dia masih lagi berhubung dengan Michelle. Mamat ni dicurang dengan Michelle dan pada masa yang sama dicurang juga dengan Ana yang tak bersalah tu. Selepas dia pindah tu kan, boleh dikatakan hampir setiap malam Will ni akan keluar dari rumah dan tidur dekat rumah Michelle. Sampailah satu hari tu Ana dah mula rasa curiga. Will ni pergi ke mana malam-malam? Kenapa dia tak balik tidur dekat rumah? Kadang-kadang kadang anak akan teks lah kawan-kawan Will dan tanya Will ni ada dekat mana walaupun dia dah mula curiga tapi dia masih cubalah untuk percayakan Will dia fikir maybe ini just salah faham lagipun Will memang serius lah nak hidup semati dengan dia dan siap dah melamar dah padahal dia tak tahu lelaki yang dia nak kahwin tu adalah kaki putar belik dan pembohong besar Will tak pernah pun jadi marine dan semua cerita tu dia reka-reka je sebab nak ambil hati anak. even cincin tunang yang dia dah bagi dekat Anna tu pun bukanlah cincin family ataupun cincin yang dia beli. Tapi itu adalah cincin kawin Michelle yang Will dah ambil tanpa izin dia. Satu hari tu Michelle ni dapat tahulah pasal cincin tu lepas dia nampak gambar Anna pakai cincin dekat Facebook. Dia pun naik angin lah. Sebab itu cincin dia apa sahaja pula perempuan ni pakai kan. Dia pun DM lah Anna pada 22 Mac 2017. So dalam chat tu bergaduh lah diorang berdua disebabkan lelaki yang diorang sama-sama cinta. Anna pula masih percaya dekat Will dan dia pun reply lah DM tu dengan kasar. Dia cakap yang Michelle ni cumalah ex-girlfriend Will dan jealous tak tentu pasal. So stop lah jadi bitch dan keluar dari hidup kami Michelle pun jadi bertambah marah bila dia kena panggil macam tu tadi dia pun reply ok fine aku akan tunjuk dekat kau betapa bitchnya aku so selepas 3 hari diorang bergaduh dekat Facebook pada 25 Mac Anna dengan Will ni dah bersiap sedia -si nak kahwin Anna pun pakailah gaun pengantin yang dia dah bawa khas dari Rusia dia punya excited tu tak payah cakap lah orang nak kahwin kan sebelum dia dengan Will pergi ke majlis pernikahan diorang Will pun singgahlah kejap dekat Walmart dia masuk dalam tu sebab dia nak beli cincin kahwin dorang diorang masa Will tengah beratur dekat dalam kedai tu kan dia sempat oncall dengan Michelle dan perbuatan dia ni terakam dekat CCTV masa tu dia tanya dekat Michelle pasal hubungan diorang dan dia tanya boleh tak malam nanti dia nak pergi rumah Michelle lepas dia dah keluar dari Walmart tu diorang pun terus pergi ke sebuah pantai so dekat sinilah nanti diorang akan berjumpa dengan Tok Kadi yang akan nikahkan diorang berdua tapi bila diorang sampai dekat situ Tok Kadi ni masih tak datang-datang Will pun call lah seseorang dan dia pun berlakon tanya mana Tok Kadi ni saya dah lama tunggu tapi sebenarnya dia tak call orang pun Proper je Masa dia tengah on call dengan someone yang tak wujud ni Will pun toleh ke arah anak. Lepas tu dia cakap Tok Kadi tak dapat datang lah sebab dia sakit Ana yang memang tak tahu apa-apa ni Dia pun percayalah bulat-bulat Dia fikir tak takpelah kita tundalah hari pernikahan kita ni padahal dia tak tahu Will tak pernah rancang pun nak kahwin dengan dia dia tak pernah invite Tok Kadi untuk nikahkan dia orang semua tu drama je sebab nak tipu anak. Lepas tu diorang pun naik kereta dan gerak nak balas sebab tak jadi nikah. Masa on the way nak balik tu kan, diorang drive through dekat MACD dan CCTV sempat rakam yang Anna duduk dekat seat si penumpang dan dia masih lagi pakai gaun pengantin. Sebenarnya tujuan utama dia nak kahwin dengan Anna sebab dia nak Michelle ni jealous. Dia nak Michelle tahu yang dia boleh kahwin dengan perempuan lain kalau Michelle ni tak nak bercerai dengan suami dia. So lepas kahwin tak jadi tu kan, Michelle ni pun bagilah dua pilihan dekat Will. Dia cakap, kau pilih aku ataupun perempuan tu. Kau fikir masak-masak dan kau bagi jawapan kau dekat aku sebelum 19 April ni. Kalau kau pilih aku, aku sanggup tinggalkan anak-anak dengan suami aku. Tapi dengan satu Ana kena hilang dari hidup kau Walaupun kalah Michelle yang dia ni sebenarnya dah cuba banyak kali nak putus dengan Ana Tapi Ana yang tak nak lepaskan dia Masa ni lah Michelle ni nampak yang Ana ni jenis tak reti bahasa Padahal Ana langsung tak tahu yang diorang berdua ni ada hubungan sulit Sebab Will pun tipu dia Will ni adalah manusia yang takkan mengaku salah Dan dia cuma nak selamatkan punggung dia je Hari demi hari pun berlalu Dan Michelle pun selalulah mesej Will dan suruh Will ni buat keputusan cepat. Kemudian pada 15 April sehari sebelum Anna ni mati, Michelle sepatutnya datang ke rumah Will untuk dinner bersama-sama. Tapi dia tak jadi datang sebab Will kata Anna ada dekat rumah dan Michelle tak boleh datang. Mesej terakhir yang dihantar dekat Michelle, aku janji akan selesaikan semua ni sebelum pukul 6 petang esok. Lepas tu Will turn off dia punya phone dan Michelle ni cubalah call berkali-kali tapi tak dapat-dapat. Lepas tu dia tinggalkan beberapa voicemail dan diingat yang Will ni dah pilih anak. Esok tu 16 April hari Ahad. Hari tu Michelle ni ada dekat rumah mak dia manakala Will pula tengah sibuk call syarikat insurance kereta sebab dia punya polisi expired tengah malam tu. Dia nak minta pihak insurance ni tangguhkan pembayaran dulu sebab dia tak cukup duit lagi nak bayar. Tapi memang taklah syarikat insurance dangerous ni nak terima kan petang tu dalam pukul 4.30 Will pun call lah Michelle dia cakap yang dia sekarang ni baru balik dari pantai Osi dan tayar kereta dia pula pancit so dia nak minta tolong Michelle ni lah untuk pick up dia dekat sana Michelle pun tak tunggu lama dia pun keluar dari rumah mak dia nak pergi ambil Will Will yang tengah tunggu Michelle pada masa tu dia sempat lah masuk ke dalam sebuah kedai sebaneka dan dia belilah beberapa barang bila Michelle dah sampai Michelle pun keluar dari kereta dan dia pun tegur Will Michelle pun tanyalah apa dah jadi kenapa dia datang sini Will pun cerita lah yang dia dengan Ana bergaduh besar dan dia terlepas cakap sesuatu yang menyakitkan hati dan lepas tu Ana lari dari rumah sambil bawa baju. Lepas tu dia orang pun masuk ke dalam kereta wheel, dia orang berborak agak lama dalam tu. Lepas tu dia orang berasmara dan kemudian dia orang pun balik. Michelle terus balik ke rumah mak dia dan Will pula menuju ke arah bandar. Sebelum Will balik ke rumah dia, dia singgah kejap dekat nation ATM dan lepas tu dia keluarkan duit sebanyak 200 dolar dari akaun bank Ana. Masa dia dekat sini, tak tahulah drama apa yang jadi, dia ada peluk seorang pekerja dan nangis-nangis dan dia kata yang girlfriend dia tinggalkan dia. Drama king kan mamat ni? Padahal kau baru je bunuh dia Beberapa minit lepas tu, dia pergi pula ke mesin ATM yang lain. Dia keluarkan duit Anna sebanyak $600. Pada waktu malam, dalam pukul 9.30 malam macam tu, dia pun deposit lah $160 ke dalam akaun dia sendiri Kemudian dia call syarikat insurance dan dia buat full payment. Kat sini kita boleh tahu dia guna duit siapa? Dah tentulah dia guna duit Anna. Pada malam tu juga, Will message Anna Bird kali-kali kononnya dia tengah risaulah. Dia message babe I am sorry, please Come home Please I need you Just let me know You are safe Dan Esoknya Pada 17 April jasad Anna ditemui di tepi jalan. So selepas kematian Anna, Will Jolly duit-duit Anna. lah dia belanja itu ini, dia beli gula-gula, dia beli Lego dan macam-macam barang yang pelik. Kemudian dia mesej kawan dia Kevin dan dia cakap, "Aku sekarang ni tengah habiskan duit yang tak sepatutnya sebab aku tengah cuba distract diri sendiri." Ada yang pelik tahu pasal Mamat ni. Rekod telefon dia menunjukkan yang dia pernah hantar message dekat someone yang tak dikenali dekat WhatsApp dan juga dekat social media. Dia tanya dia orang ni cara untuk time travel. Dia cakap lah yang kawan baik dia ni dah buat salah besar dan sekarang ni dia desperate nak betulkan semuanya. Ada satu mesej dia tu dia siap nak tawar jual jiwa dia lagi kalau dia dapat peluang untuk undur masa. Dua hari selepas mayat Ana dijumpai polis pun jumpalah resit Medi bertarikh 25 Mac pula. Ini adalah resit kedua selepas polis jumpa resit KFC. Diorang pun check lah dengan pihak Medi dan pihak Medi ada rakaman CCTV pada tarikh tu. Rakaman tu menunjukkan yang Ana duduk dekat sebelah Will dan dia masih lagi pakai gaun pengantin. Bila polis tengok pula rakaman CCTV daripada kamera jalanan tekan kereta Wilin tengah bergerak ke arah Alsi iaitu tempat di mana Anna dibunuh. Rekod dari telefon Will ni menunjukkan isyarat dari kawasan pembunuhan antara pada pukul 4.35 petang hingga 4.48 petang pada hari Ahad 16 April. Waktu itulah yang dia call Michelle dan minta Michelle ni pergi pick up dia. Kemudian polis telah terjumpa senapang milik Kevin dalam kereta Will dan cap jari Will memang ada dekat senapang tu. Dalam kereta dan dalam rumah Will, polis jumpa pakaian yang ada kesan darah dan juga kad kredit anak. Sebelum Will dipanggil ke balai polis untuk disoal siasat, Will sempat teks Michelle dan diingatkan yang cerita dia orang ni kena sama. Dalam teks tu dia tulis pick you up at your mum's, drive to all General Store and drove back. So masa polis soal Michelle ni dia bagi skrip macam yang Will suruh dia lah. Dia cakap yang Will jemput dia dekat rumah mak dia dan dia orang lepas tu sama-sama pergi ke all General Store. Tapi lepas polis ugut Puan boleh kena dakwa tau Kalau Puan menipu Terus ditukar cerita Dikata semua cerita tadi itu Tak betul dan Will tak pernah pun Jemput dia pada 16 April tu So dengan semua bukti yang dah terkumpul Will pun telah dituduh Membunuh Ana Mencuri identiti Dan mencuri wang Kes dia ni mula dibicarakan Pada Oktober 2019 Dan selama 70 orang saksi telah tampil So pendakwa raya pun Mulakanlah cerita macam mana Will ni boleh terperangkap Dengan cinta tiga segi yang complicated Dan pada akhirnya Ana lah yang jadi mangsa So kalau ikut kronologi pendakwaan dia lah kan. Dia kata pada 16 April, Anna dibawa ke satu kawasan terpencil. Bila dah sampai sana, dia dibawa masuk ke dalam hutan dan kepala dia ditembak dari belakang dengan menggunakan senapan patah. Lepas tu, Will pun ambillah kad ATM milik Anna dan dia pun pergi joli. Pihak pembela pula hujah benda lain. Mereka kata yang Will tak bersalah dalam hal ni. Michelle yang sebenarnya ada motif untuk bunuh Anna. Mereka cakap Michelle lah yang bagi pilihan dekat Will untuk pilih siapa dan dia pernah ugut si Anna sebelum ni. Peguam bela Will cakap yang Will memang sayangkan Anna dan dia memang nak hidup dengan anak tapi Michelle ni dia terlalu jealous dan dia lah yang tembak Anna Diorang cakap selepas pembunuhan telefon Anna dijumpai ada dengan Michelle Lepas tu ada rekod yang menunjukkan Michelle ni pernah pergi ke tempat pembunuhan Anna sebulan sebelum kejadian Bila turn Michelle dipanggil ke mahkamah untuk bagi kenyataan Michelle nafikan cerita tu Dia cakap yang dia tak tahu pun itu adalah telefon Anna Will yang bagi phone tu dekat dia pada malam Will kena tangkap Dia mengaku dia pernah pergi ke tempat kejadian sebab Will yang bawa dia Tapi dia tak pernah terlibat dengan pembunuhan tu Michelle kata dia cuma nak Ana berpisah dengan Will bukan sampai cederakan Ana. Dia tak sangka pilihan yang dia bagi dekat Will tu akan buatkan benda tu jadi worse. Akhirnya mahkamah pun buatlah keputusan yang Will ni bersalah kerana membunuh. Dia di penjara seumur hidup dengan peluang perut selepas 25 tahun. So sekarang ni dia masih lagi lah menjalani hukuman dia dekat penjara Oregon. Selepas kes ni Michelle pun telah pindah ke New York. Even sampai sekarang pun peguam belia si Will ni masih lagi dengan teori dia dan dia yakin Michelle adalah suspek sebenar. Ada laporan mengatakan yang Michelle ni pernah pernah cuba bunuh diri beberapa kali lah dikatakan dia tak tahan dengan tekanan dan selalu jadi perhatian pihak media nama dia jadi bahan gosip, reputasi dia hancur dan keluarga dia pun kena tempias walaupun macam-macam yang terjadi keluarga Ana berpuas hatilah dengan keadilan bila Will dijatuhkan hukuman tapi Will pula dia tak puas hati dia failkan rayuan dan dia cakap ada 17 kesilapan semasa perbicaraan tapi semua rayuan tu terus ditolak dan hukuman Will kekal so selepas settle semua proses Abu Ana pun telah dibawa balik ke negara dia dan dihantar kepada keluarga dia. Bayangkanlah kan, dia sanggup tahu datang ke negara orang demi cinta. Nak kahwin, nak bina hidup baru dengan lelaki yang dia percaya. Akhirnya, Will tu cuma nak main-mainkan dia dan dia kena bunuh, jahat kan? Lepas tu dia buat cerita itu ini, dia lagu-lagukan itu ini. Ah, yang penting dia nak selamatkan punggung dia. Nina rasa geram tau dengan manusia macam. Tapi tak apalah, dia pun dah terima hukuman dia dan Nina harap dia menyesal lah dekat dalam penjara tu tentang apa yang dia dah buat. Jadi guys, sampai di sini sajalah video Nina. Kepada korang yang belum lagi subscribe channel Nina, jangan lupa untuk subscribe di bawah, turn on notification dan ya, kita akan berjumpa lagi di video yang seterusnya. Bye-bye. Assalamualaikum.